Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, Kerajaan Umum Bantuan RM200 sebulan bermula Oktober. Berita daripada portal malaysia.com. Terkini, Kerajaan Umum Bantuan RM200 sebulan bermula Oktober kepada majoriti rakyat Malaysia yang tergolong dalam golongan B40. Ramai yang sedia maklum, kerajaan telah banyak memperuntukkan bantuan dan package-package prihatin termasuklah BPR, bantuan bakul makanan, iCitra dan banyak lagi. Pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat atau dikenali sebagai JKM telah bekerja sama dengan kerajaan dalam mengagihkan bantuan-bantuan ini kepada mereka yang layak. Bantuan JKM RM200 sebulan. Bantuan ini diperuntukkan kepada rakyat Malaysia yang terkesan dengan pandemik bagi meringankan beban kehidupan seharian. Jumlah bantuan adalah RM200 sebulan. Bantuan ini akan diagihkan kepada golongan B40 yang layak. Syarat kelayakan bantuan untuk permohonan bantuan JKM ini berikut adalah syarat kelayakan, yaitu warga negara Malaysia dan menetap di Malaysia, anak-anak yang menerima bantuan ini hendaklah dari institusi kebajikan, yang ketiga merupakan bekas pelatih perintah khidmat di Malaysia atau kes-kes yang layak dipertimbangkan. Objektif bantuan ini adalah untuk membantu klien jabatan atau kanak-kanak yang tercicir daripada pendidikan. Dan tujuannya juga adalah untuk mendapatkan latihan kemahiran bagi bekas pelatih di Institut Kebajikan. Cara permohonan, langkah permohonan bagi bantuan ini mudah saja. Anda hanya perlu sediakan dokumen sokongan seperti salinan IC, salinan IC pasangan, sijil kelahiran anak-anak, salinan penyata gaji dan dokumen sokongan yang lain. Maklumat lanjut Anda boleh klik di link yang saya kongsikan di description di dalam video ini. Sekian berita hari ini. Terima kasih Malaysia kerana menonton.